Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi ishrahli li sadri wa amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Tak ada hawa, tak ada kuasa Illallah, Yang Maha Esa. Dan belajar, dan belajar, dan ingat, dan ingat, dan nafkah, dan intifah, dan ifadah, dan istifadah. Dan pasti anda termasuki di Kitab Allah, dan Sunnah Rasulnya, dan doa untuk huda dan dalilatul khalil. Ibtiga awajih Allah, dan kurbihi, dan sawabhihi. Subhanahu wa taala. Allahumma inni as'aluka ilman ladunni wa mashroba safihani ya wahabu ya ghani. Qala al-mu'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fi daraini. Amin. Rabbi yasir wa la tu'asir wa ta'min bilkhair wa la hawla wa la quwata illa billahi al al-aliyul azim. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak Amma ba'du assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Berkata alamah mufassir muhaddis rabbani Abdullah Sirajuddin Al-Husaini dalam kitab dia Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Asma iluhul hamidah wa khisaluhul majidah sehingga lah perkataannya seorang nabi diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bernama Nabi Syahya Nabi Syahya alaihi salam berdiri Berkecek kepada Bani Israel memberitahu kehadiran seorang Nabi di akhir zaman. Nabi itu tak tahu tapi Tuhan kata jangan bimbang. Mu panggil ya. Aku akan buat lidah kamu boleh berkata-kata mengenai Nabi itu. Maklumat cerita mengenai Nabi. Eh? Maka cerita Nabi ini masyhur Sebelum daripada wujud Nabi lagi sudah masyhur nisbah kepada manusia manakala nisbah kepada bukan manusia para-para malaikat dan ahli syurga nama nabi sudah masyhur sebelum daripada tu lagi jadi nabi itu sebut ciri-ciri nabi pada akhir zaman antaranya nabi kalau berjalan atas benda kerah tak bunyi nabi kalau jalan atas pasir ada riwayat kata tak bekah Jalan atas benda kerah, batu kosming lekat tapak kaki Nabi. Beza dengan kita. Kita kalau jalan atas benda lembut bekah. Jalan atas benda kerah tak bekah. Sebab itulah kita tengok siapa sekarang makam Ibrahim dipanggil. Dekat dengan Kaabah tu ada satu baru ni eh, dibuat ni daripada temaga lagu tu ada kesel dua tapak kaki manusia. Tapak kaki makam Ibrahim dipanggil. Makam Ibrahim ni kesel Nabi Allah Ibrahim. Ketika nak buat Kaabah, dia jiri atas batu, bekah tapak kaki dia. Sampai sekarang kita boleh tengok. Raja Saudi Sipir situ. Kerana apa? Kerana tempat tu sunat kita lepas pada tawaf. Sunat kita semaya sunat di belakang makam Ibrahim. Tu Nabi-Nabi. Dan antara keistimewaan Nabi lagi, kita tengok kadang-kadang ada benda bekas di batu tapak kaki Nabi. Ha, tu. Dan Nabi ini ciri-ciri <coughs> Nabi lagi. Nabi ini pakaian dia. Allah Taala jadi ke ketenangan itu sebagai pakaian dia. Nabi sentiasa tenang, Nabi sentiasa tak ada masalah, maka orang yang ada masalah temu dengan Nabi pula jadi rasa tenang. Eh. Begitu juga tradisi sahabat-sahabat ada masalah gapo sama ada masalah dunia ataupun masalah akhirat ketemu dengan nabi insya-Allah selesai. Maka begitulah tabiin ketemu dengan sahabat. Tabiin ketemu dengan sahabat ngadu masalah selesai masalah. Tabiin tabiin temu dengan tabiin. Begitulah tradisi kita sebagai orang Islam Bukan di tempat kita sahaja Kalau ada masalah gim mengadu kepada orang yang rapat dengan Tuhan Kerana apa? Kerana Ittaku firasatal mu'mini fa'innahu yanzuru binurillah Takutlah teka eh Firasat-firasat orang mukmin Kerana dia melihat dengan cahaya Binurillah cahaya Tuhan Yakni ilmu Ilham pemberian Tuhan Maka jawapan daripada orang-orang lagu tu boleh menyelesaikan masalah. Dan Rasulullah itu takwa itu sebagai dalam dia. Kebijaksanaan eh, itu adalah percakap dia. Rasulullah ni kecek bijak. Rasulullah ini orang agama. Maka Rasulullah tidak pernah supah seranah ke orang. Bukan pakai Rasulullah hidup supah seranah ke orang. Nak marah setara mana Rasulullah akan beritahu kebenaran. Eh, nasihat orang. Adinun nasihat agama itu nasihat. Kita lah ni orang agama bukan nasihat kau orang, supuh kau orang. Pelik sungguh. Patut orang agama nasihat, tapi supuh seranah kau orang berok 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 terbalik pula. Rasulullah pesedah kita lebih-lebih lagi orang agama jangan ajar mulut supuh kau orang. Kita ahlu agama marilah temu dengan kita siapa-siapa dia pun nasihat kepada dia. Nah, Nabi kata ad-dinun nasihah din itu agama itu saling sanasihat menasihati. Katanya sahabat liman nak nasihat ke siapa ya Rasulullah? Nasihat kepada semua orang. Nasihat kepada orang atas, nasihat kepada orang bawah, nasihat kepada saing, nasihat hidup nasihat bukan marah ke orang, bukan suka segana ke orang. Eh, lo ni kadang-kadang kita nampak orang ahli agama duk supah ke orang pulak. pula. Buka yo tiup dia daripada awal sampai akhir duk sopoh orang beru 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 ai pelak sungguh. Nasihat tak ada. Kalau tu bik sebutir dua boleh kira lagi. Ni nyawi daripada awal sampai akhir bedih. Beru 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 ber, menerak kau itu. Sekali sekala bui bung jari-jari tak apa boleh kira lagi. Nah. Dan Rasulullah itu benar selalu menunaikan janji. Tu perangai dia. Benar Rasulullah, bukan benar dihadapi orang. Okay? Nampak budak juru, ya. Nampak budak seterik, belakang orang. Okay? Paling belakangnya nyolipak selalu. Rasulullah ni memang benar. Zahir batin dia dengan Allah Ta'ala, jujur sungguh. Menunaikan janji Rasulullah. Kalau janji, hatta dengan budak-budak pun Rasulullah kata. Ada seorang sahabat dia go macam janji dengan anak dia. Dia kata, kalau mu dia, aku beli aiskrim. gitulah macam lagu tu lah depan Rasulullah. Maka anak dia pun senyap. Ah. Maka Rasulullah cuik sahabat tu. Dia kata, mu janji dah tu dengan anakmu. Kecil pun. Maka mu kena beli. Kalau mu tak beli, mu dikira dusta. Kita banyak mana nipu anak kita. Maka anak kita dilahir dalam keadaan mengenal menipu. Kita nipu nak suruh dia dia. Buat kau ni. Tak buat pun. Maka anak kita membesar dengan kecek tak betul. Maka apabila besar anak kita lipu pula kita kata kuat menipu padahal kita ajar dia daripada kecil sampai besar. Neh. Pemaaf. Perangai Rasulullah ini wal afwa wal ma'rufa khuluquhu. Rasulullah ini sifat dia pemaaf. Pemaaf ni mudah sebut tapi kalau kena kita tak lebar pun tak si nak maaf kat orang. Neh. Maka maaf ni sifat Rasulullah. Bahkan ketika pembukaan kota Mekah, Rasulullah memaafkan orang siapa sejarah, ahli sejarah. Ahli sejarah orang kapir pun kata, Ya Rasulullah ni perangai pelik sungguh. Pemaaf dia melampaui sifat manusia. Pada hari pembukaan kota Mekah, Rasulullah dapat menguasai kota Mekah. Rasulullah orang Mekah, nyambak di keluarga dia, nyambak di kaum dia, pergi ke Madinah. Duduk 10 tahun. Maka lapai tahun tu Rasulullah teringat nak balik kapur semula. Dah kena hambak semacam, kena buat ada erah Rasulullah. Lalu ni orang baik kena buat ada erah stand at KL. Tak syarat kata orang yang dalam jaga tu orang jahat. Kadang-kadang orang baik pun dalam jaga juga. Rasulullah kena hambak daripada kaum dia sendiri. Bangsa dia sendiri. waris dia sendiri. Orang kenal Rasulullah setara mana. Tahu Rasulullah baik. Ya, orang yang paling kenal Rasulullah. Tahu Rasulullah baik setara mana. Tapi hamba juga Rasulullah pergi ke Madinah. Pergi Madinah, Rasulullah kelep semula ke Mekah. Apabila Rasulullah ada kekuatan di Madinah, Rasulullah pergi pembuka kota Mekah. Maka Rasulullah masuk, orang kapis senyap belakang. Orang nak marah pada Rasulullah, tak boleh buat guana dah. Rasulullah ni soal ni pengikut. Mari kau ni, mari kau ni. Akhir sekali Rasulullah kata, aku maaf belakang. Antumutulaka. aku maaf belakang. Orang yang bunuh pak saudara hamba, hok cicir perut uh, bunuh sahabat dia, hok kau ni, hok wak kena kepada anak tino dia. Hmm, hamba maaf belako. Maka dia maaf seluruh orang pada masa satu hari saja. Satu hari itu dia kata bismillah. Kita dalam mulut tak apa hamba maaf dalam hati. Pas mampu aku ingat. Eh, hey. maaf maaf, ingat lupa dok. Tu konsep kita. Maaf maaf, lupa dok. Mu pernah buat ambo sekali ya aku maaf tapi lupa dak Rasulullah maaf dan lupa kan maka kita nak sapa perikat lagu tu payahlah kena belatih hati kita ulama kata cara nak hilangkan perasaan marah kau orang ni kita kena sedar apa yang berlaku di hadapan kita perbuatan ataupun sikap ataupun perangai itu adalah ujian daripada Allah untuk menguji keimanan kita sekadar mana kau bersih hati kita Jangan nampak manusia itu semata-mata manusia. Dia adalah benda yang dihantar oleh Allah untuk menguji untuk membersihkan hati kita. Orang okay, Allah Taala buat seorang lelaki-laki buatkan anak kita. Maka kita maafkan okay, nak uji setara mana hati kita ni. Adakah sudah dapat peringkat makam, sifat pemaaf tak boleh lagi. Maka sebab itulah kalau kita nampak semua itu perbuatan Allah maka kita tidak akan sipai denda. Nak ni denda lagu mana? Dia Allah Ta'ala buat gerok ke dia. Eh, sehingga ke ulama-ulama sufi tidak pernah memendai perasaan maruh pun kepada setan. Iblis pun tak boleh maruh. Bukan kata manusia, manusia ni hok baik lagi. Iblis, orang oh jahat sekali lah kita kata tak ada Iblis ni. Si yang malai 24 jam dia buat jahat semacam. Iblis pun dia maaf lagi. Bahkan dia kata apa dia? Muju ado iblis. muju ado iblis. Kerana dengan iblis ni lah kita dapat naik makam kita. Baru kita nak uji hati kita bersih. Ni duduk atas surah, duduk celah tia, duduk rasa dia soba. Duduk celah tia, duduk rasa dia tawaka. Cutera terjun dengan masyarakat. Cutera bergaul dengan masyarakat. Ah, ha, baru tahu soba tu duduk mana. Duduk dalam poket kau, duduk celah kaki kau. Duduk atas pala baru tahu. Nah, ada orang dok rasa dia baik, dok sore baik, tok kecek ngore baik, baik senyap, skema jalan pun tunduk. Dia telah kat ke orang sekali. Baru tahu. Maka semua benda yang di sekeliling kita adalah ujian untuk membersihkan hati kita. Untuk menaikkan makam kita, untuk menambahkan makrifat kita dengan Tuhan. Orang yang semakin mengenal Tuhan, semakin hilang perasaan-perasaan mazmumah. Semakin dia kena apa yang berlaku di hadapan dia adalah permainan ujian daripada Allah Taala, maka dia tidak akan sipe sebagai denda kepada orang itu. Tapi kalau dia nak orang itu yang buat jahat kepada dia, maka dia tak akan maafkan. Maka kena berlatih manusia. Selagi mana tak siapa perikat datul af'a. datu sifat gapo dia mengaji dalam pengajian tauhid, selagi itu kita tak akan boleh maafkan orang. Mudah kecik maaf ni. Banyak kita sebut tak apa saya maaf tak. Tapi dari hati tak ada yang mari tanya tahajud yang mari lagi. Tengok dok sore yang mari Allah teringat ai gerai we yang mari perasa lagu tu. Tain koyak warok tu si maaf. Ah. Tapi yang mari ra ra lagi. Maka kalau hati itu ber bersih tak telitah pun benda lagu tu. <coughs> Maka Rasulullah itu <coughs> adil itu adalah perjalanan hidup dia. Rasulullah itu berlaku adil. Apa maksud berlaku adil? Buat sesuatu kena pada tempat dia. Maksud adil bukan sama tara, bukan sama tarah. Nah, ada orang tina pertikai. Apabila menikah lebih daripada satu tak boleh berlaku adil. Tak berlaku adil lagu mana? Nah, isteri tua anak 10 orang. Isteri muda anak seorang. Maka belanja isteri tua lebih banyak banding dengan isteri muda. Standardlah. Nah, Isteri muda anak 50 orang. Isteri tua anak seorang. Ha? Anak isteri muda belanja lagu ni. Tu maksud dia. Jangan kita kata sama rata. Maksud adik itu letak sesuatu kena pada tempat dia. Bukan sama tarah. Tu keadilan. Islam tidak mengajak kepada sama tarah. Tak ada. Tak ada konsep dalam Islam mengajak kepada sama tarah. Kita kena adil berlaku. Biar sama berlaku buat kita. Tu adil, tu islah aja, Eh jangan lagu tu. Islah aja letak sesuatu kena pada tempat dia. Tu adil. Tu iman kalau semaya dia sore ya depan. Makmu ketak kecak lagu mana pun jangan duduk depan. Dia sore. Oh tak adil. Ambo nak duduk depan sama tu iman. Ah berat makmu ni kacik gua anu. Dok ambo duduk. Ramai kita main tu iman tak boleh. Maka makmu ramai setara mana, ya adil dia, ya kena duduk belakang. Itu baru adil. Maka orang yang keadilan dia, dia duduk dalam rumah. Orang jatah keadilan dia, dia cari nafkah di luar rumah. Jangan terbalik pulak, jadi kosin lah. Maka Islam mengajar keadilan. Meletak sesuatu kena pada tempat dia. Neh, hai tak boleh. Kita kena sama tarah. Orang Tino pun nak jadi tok muda. Oh, Tino jadi tok muda. Berat. Tok Tino pun nak jadi tok imam. Neh, ah tak boleh. Dalam Islam tok imam ni orang laki-laki sesuai Adilnya orang lelaki jadi imam. Orang tino lagu ni, lagu ni, lagu ni ke adik, -adik dia. Orang jatuh lagu ni, lagu ni. Oh Islam mengokong. Mengongkong. tak memberi keadilan kepada perempuan. Tak. Islam lah yang paling menjaga kepada perempuan dan memberi keadilan kepada perempuan. Neh, jangan kita fikir kena sama tarah belakang. Dan Rasulullah itu petunjuk itu adalah di hadapan dia Islam adalah agama dia Ahmad adalah nama dia ha, ini. Maka Rasulullah bawa Islam yang sebenar Orang yang duduk dengan Rasulullah Rasa sedap duduk dengan Rasulullah Rasulullah Islam yang Rasulullah bawa Orang rela bunuh diri Orang rela hilang harta kerana nak duduk dengan Rasulullah Sedapnya duduk dengan Rasulullah Nah, kita lah ni sedih muka. Petok muka-muka. Jadi ha, Rasulullah bawa agama yang sebenar. Agama yang sangat menarik hati-hati manusia. Sebab itulah ada satu kisah nak kata Islam Islam ini agama yang sangat sangat seronok duduk dalam Islam sebenarnya. Ada pengintip lah kita kata. Daripada orang kafir nak tengok orang-orang duduk di Madinah lagu mana. Lama sahabat, lagu mana orang Madinah ni? Sebab apa? Dia tengok agama Islam semakin hari semakin berkembang. Gapo dia hok menarik sangat agama Islam. Maka popo dia pun hatta seorang perisik untuk pergi Madinah. Nak tengok Madinah ni lagu mana? Maka lah seorang. Gapo dia maklumat mu cantik belako, patu wak mari. Tengok gapo dia sebab-sebab kita nak tengok. Gapo dia masalah dia. Tengok tempat biasa je. Ya? gilah sore tu gi sore nyama neh gi guti guti kedai kopi duduk kalau kita guti kedai kopi lah, duduk minum air Tengok, mari sore tanya oh, abang nak minum ke apa be oh hamba nak minum sikit-sikit Oh, abang tak biasa tengok ni tak biasa tengok mari-mari minum mari, mari. abang ni orang baru ke ah ah dia ya tahu ke guano ni Oh, abe ni orang baru lah. Tak biasa tengok. Oh, yang gini abe. Abe kalau tak biasa mari sini, tiga hari ambo belanja peri abe. Agamu ambo aja, hormat tetamu, mari tempat ambo tiga hari abe. Abe nak mari makan pagi-pagi boleh mari makan sini. Abe nak makan gapo dia? Oh. Lagu tu tempat dia apa ini? Oh, dia pun makan roti cana aku gapo dia makan. Makan-makan sudah. Terima kasih deh. Oh, abe esok mari deh. Tiga hari, tak apa. Tak payah-payah. Peri. Duduk sini. Pergi jalan-jalan. Pergi tengok kedai. Kalau kita pergi supermarket, tengok-tengok barang. Oh, barang. Yang pun tengok barang. Adalah kena barang. Nak beli, nak buat klik. kat di rumah dia. tu. Oh, comel barang ni. Tanya. tuai kedai tu. Berapa harga barang ni? Kalau tuai kedai tu, mari tengok. Oh, barang ni. Kain ni. Kain teluk ko ni kita jual 10 rial belah. Be. 10 rial eh. Oh, mari ah. 10 rial amun nak. No. Gini bel. Mem Memanglah ambo jual kain teluk ni 10 rial tapi kedai sebelah tu ada juga kain teluk ni belah. Harga dia pun 10 rial juga. Cuma ambo ingat abang pergi beli kedai sebelah. Ai, bapa sebab beli kedai sebelah pula. Kain ni kedai ambo nak no, beli dak gini belah. Ambo kasih ke dia. Kedai pun orang masuk dah dua tiga orang. Okay. Kedai dia orang tengok tak ada orang masuk lagi. Habis pergi beli barang supaya habis. Kayu telekon ni juga. Sepuluh riyal juga habis. Harga pun sama rasa. Oh, pergi kedai sebelah lah Oh. Mana ada orang okay, nego suruh orang lain. -lain. Orang nak beli kedai dia, dia pula hambat. Kalau kita kat home wallet Tak suruh pergi kedai sebelah tu. Aduh. Mahal. Lipat kata orang tu. Bismillah bismillah barang hamba bagi molek barang tertipu be fik saja pelong pelong bagi nah rasalah pergi tengok duduk beli dia pergi kedai sebelah beli barang terima kasih kau duduk tengok makan jalan-jalan kabar-kabar bunyi suara oh ai gapo dia pula pelik orang dalam kedai tu berunggah belako berunggah apa lagi satu tempat belako ai orang ber. Semaya. Pergi ke masjid belako, tinggal kedah. Kedah mah orang okay, tinggal. Kedai jual kuih. Kok pak ria selonggok tu lagi-lagi. Kedah mah orang okay, tinggal lagi, pergi terkek, pergi semaya. Tak ada orang cara. Eh, tak ada orang okay, Sore habuk tak ada. Pergi terkek belako, tengah minum air pun berhenti pakai gigi. Tak ada tinggal gapo dia. Dia tengah ngangur, tengah ngangur ngangu, nak pergi ke mana dia munggu. Maka gilak situ. Dia kata padahlah kita duk atas banyak mana duk pengintik tempat kita. Pas sore masuk senyap tak saya kelik. Pas masuk sore tak saya kelik. Pakai hamba hari ni tak saya kelik juga. Tak saya kelik pakai duduk di Madinah. Ha, ah tu. Lagu mana orang duduk tempat kita? Kita duk mengaku Islam Islam. Lagu mana orang duduk tempat kita? Rasa selesa kau tidur. Nah. Ha, tu benda tu jadi pelajaran kepada kita. Lagu mana orang dulu buat dengan agama dia, dengan Islam yang dia boleh daripada Nabi, sehingga ke orang begitu tertarik dengan agama kita eh haa, maka kita kena tengoklah kena perhatilah kita Islam hok kita bawa wallahu a'lam. <coughs>